Yes. Ya Pak Wadi, up 100 urut. Kasut tu cantik tu. Kasut banyak cantik ah. Oh, ah, syok eh. Semua pun goyang tu, la la la. Ni pandai juga masuk duit baru hujan. Ah, seterusnya. Steam. Allah. Lawa lawa geng weh. Dia dia. Up seterusnya. Ya, seterusnya. Dia jangan balik dia minum. Ayo lah, dia kalau pakai lampu ni ya. Mahal ni. Mentor mahal kan? Tu mahal. Ini nanti mahal. Betul. Ha? Up seterutui. Cakap dulu, up seterutui cakap.